signature. Ni the Amalfi Azul punya corak. So Amalfi Azul punya corak dia macam ni. Apa yang kalau beli set ni akan dapat dinner set, kemudian akan dapat pinggan untuk letak kuih, saiz dia lebih kecil. Nampak? Kalau kita letak bersama-sama dengan dinner plate ni, dia akan macam ni lah saiz dia. Kita akan dapat mangkuk, corak dia macam ni, lain sikit. Kita akan dapat cawan, sangat cantik colour cawan ni, warna biru kan. Dia warna biru tapi dia macam shiny sikit. Kemudian korang juga boleh order asing. Kalau nak beli asing, ini kita punya luncheon punya corak. So ni takkan termasuk lah, ni saya beli asing 4 keping. So dia jadilah 3 saiz. So corak Amalfi Azul. Boleh shopping. Thank you.